Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif al-imam Syekh Muhammad Nur Al-Fatani rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi fid dharain. Dan orang kafir yang kena tawanan perang lah. Jadi kalau barang kita sebut al-anfal ataupun ghanimah, ya, ghanimah, al-anfal itu adalah kita kata tawanan ataupun rampasan perang. Tapi kalau manusia disebut asir, ya, manusia disebut asir. Alif sin ya ra, alif sin ya ra, asir. Asir itu adalah tawanan perang, manusia yang menjadi tawanan perang. Jadi macam mana itu? Mungkin prajuritnya, mungkin isteri-isterinya, anak-anaknya, ya tak? Pasal mereka zaman dahulu begitu, bila pergi perang bawa anak isteri, bawa hamba-hamba, ya. Alah, suaminya kecundang, ya tak? Jadi maknanya kita kata itu adanya tawanan, ya, adanya tawanan perang, dipanggil asir, ya tak? Asir kan. Kalau seorang asir, ya, kalau ramai apa ya? Usara. Ya, usara. Kalau seorang asir, kalau dah beramai, usara tufaduhum, ya. Usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum, ya tak? Usara. Kalau seorang asir, kalau dah banyak usara. Jadi kena tawan. Dalam sejarahnya kita ada perang Badar yang tertawan 70 orang. Ya, dalam sejarahnya 70 orang orang kafir ditawan dalam peperangan Badar. Ya. Jadi katanya atas dua bahagi. Satu kategori adalah ia jadi sahaya dengan kena tawan. Jadi hamba. Wa aqibu bimithli ma uqibtum bih. Layanlah tawanan perang ini bagaimana mereka melayan tawanan perang kamu. Ya, orang Islam mungkin ada kena tawan, orang kafir pun ada kena tawan. Bagaimana layanan orang kafir kepada orang Islam yang kena tawan, begitulah layanan yang setimpal. Ya, wa aqibu bimithli ma uqibtum bih. Ya. Jadi dikata di situ jadi sahaya dengan kena tawan, dan mereka itu kanak-kanak dan yang gila dan perempuan itu tadi. Dan segala sahaya, maka jadilah mereka itu sahaya bagi kita dengan semata-mata kena tawan. Tapi ya, kita dalam sejarahnya kita tengok bahawa ada banyak package yang mengampunkan dan melepaskan, ya, yang mengampunkan dan melepaskan. Banyak caralah, ya, banyak caranya untuk menghapuskan perhambaan itu daripada mereka, ya tak? Jadi dengan semata-mata kena tawan, dan hukumnya seperti hukum ghanimah dapat bagi ahli khumus. Khumusnya itu surah Al-Anfal itu, walillahi khumusahu walir rasul. Khumus 1/5 Allah dan Rasul. Untuk apa? Kegiatan-kegiatan orang Islam, ya, masuk ke Baitul Mal, ya tak? Masuk ke Baitul Mal. Itu dipanggil khumus. Khumus itu daripada khamsa, ya, khumus daripada khamsa. Dan yang baki bagi yang mendapatnya iaitu tentera-tentera lah. Kalau dah khumus 1/5, ya, dapat kepada Allah dan Rasul tadi, bakinya 4/5, tentera tu lah bedak sesama demo, ya tak? Dan bahagi yang kedua tiada jadi sahaya dengan kena tawan, dan mereka itu laki-lakinya yang baligh, merdeka, yang aqil, maka adalah bagi imam pada mereka itu memilih antara dibunuhnya, sebab mereka pun bertujuan datang membunuh, dengan dipotongkan lehernya, maksudnya dipancung, ya, dengan pedang, itu pilihannya, atau disahayakan dia laki-laki ni tadi, atau dibuat penebus, hantar surat pada keluarganya, kena tebus, ya tak? Dalam sejarahnya siapa? Suami kepada Zainab, suami pada Zainab, ya tak? Zainab anak Nabi yang tua kan ke Zainab, kan? Jadi suami kepada Zainab. Yalah, nah, Zainab maksudnya anak Nabi yang tua. Dia ada Ummi Kalsum, dia ada Zainab, Khadijah dengan Ruqayyah, ya tak?
Ruqayyah. Betul lah, Ruqayyah. Tapi Arab panggil Ruqayyah. Tapi yang tua Zainab maksudnya. Zainab dia ni sebenarnya suaminya masih kafir. Dan masa itu dibenarkan lagi. Jadi bila suaminya kafir, kena tawan dalam perang Badar tu. Jadi Zainab hantarlah untuk tebus kalung, loket yang dipakai oleh oleh Khadijah, yang dihadiahkan kepada Zainab. Untuk tembus ni tadi. Nabi nampak, ya Allah, teringat Khadijah. Aimo, tak? Kalau setengah orang kopi tu kan. Nampak lalu depan rumah semua. Rumah orang lama dia katanya tak. Girlfriend lama tak. Girlfriend lama. Teringat itu tak. Jadi maknanya itu sebagai penebus tadilah. Yakni dijadikan penebus bagi orang yang kena tawan, ya, daripada kita. Atau dinanti tebus akan dia dengan harta oleh ahlinya, ya, dan kaum keluarganya, atau dilepas akan jalannya. Dilepas akan jalannya maknanya lepaslah, tak payah tebus, tak payah apa, ya tak. Maka hendaklah imam atau naibnya, ya, dikerjakan akan barang yang ada maslahah bagi muslimin. Jadi macam Nabi, apa maslahahnya? Ajar anak-anak orang Islam membaca, itu maslahahnya. Dengan ijtihadnya pilih yang mana, ya. Dan mereka yang masuk Islam daripada kafir sebelum lagi ditawan akan dia oleh muslimun, sama ada laki-laki atau perempuan, maka terpeliharalah daripada kita darahnya. Asamu minni dima'ahum wa amwalahum, ya. Dengan Islam itu terselamatlah, ya, mereka. Darahnya daripada tumpah kerana dipotongkan leher dengan pedang, ya. Terpeliharalah. Takkan kita tidak halal lagi darah membunuh sesama muslim. Hartanya pun begitu, tak boleh seenaknya kita mengambilnya, ya, daripada dijadikan dia ghanimah bagi muslimin. Dan terpelihara anak-anaknya yang belum baligh daripada ditawan dan dijadikan sahaya, dan terpelihara anak-anaknya dan anak-anaknya yang gila, dan yang demikian anak yang di dalam perut isterinya yang tiada jatuh tawannya dahulu daripada masuk Islam suaminya, ya. Maka dihukumkan masuk Islam segala yang tersebut itu, termasuk tawanan-tawanan perang itu. Hukumnya duduk dalam negara Islam, tawanan perang sekalipun, maka dihukumkan dengan hukum Islam lah mereka itu. Itu dalam konteks tak akan ada, ya, tak akan ada makna kita kata musuh yang datang menebusnya, ya, menebusnya. Maka dihukum masuk Islam segala yang tersebut itu dengan mengikut baginya, dan tiada terpelihara anak-anak yang baligh dan isterinya. Kita berhenti di situ, tuan-tuan. Dan tiada terpelihara anak-anak yang baligh dan isterinya, yakni isteri lelaki yang masuk Islam. Kita berhenti di situ, tuan-tuan. Habis bateri. Habis bateri. Aduh, ya Allah. Dari Ipoh tadi, sebelum tu ke Tepin, dan daripada Ipoh tadi sampai rumah terus pergi ke Salok ngajar. Tu datang kemari kan. Berhenti dah. Kena isi bateri. Isi bateri tu faham lah tu, ya. Kita berhenti situ. Minta maaf, ya, insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la matruda wa la mahruma. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.